jadual perlawanan berubah. Perlawanan akhir Piala Malaysia 2023 antara pasukan Johor Darul Ta'zim, JDT, dan juga Terengganu FC bakal berlangsung di Stadium Bukit Jalil. Tetapi sebelum meneruskan, jangan lupa untuk melanggan saluran ini terlebih dahulu, supaya anda tidak terlepas sebarang maklumat mengenai bola sepak Malaysia 2023 setiap hari. Kedua-dua pasukan juga mahu menurunkan kesebelasan terbaik dengan ketua jurulatih Terengganu FC, Tomislav Steinbrugner mahu menamatkan penantian 22 tahun skuad petik. Pasukan bimbingan Tano Solari berada pada momentum terburuk selepas dibelasah oleh pasukan kelab asal Jepun Kawasaki Frontal pekan lalu. Jadual perlawanan langsung antara pasukan Johor Darul Ta'zim melawan Terengganu FC akan berlangsung pada tanggal 8 Disember 2023 jam 9 malam waktu tempatan. Waktu pertandingan akan berubah. Jika ada gangguan sebelum jalannya pertandingan, pasukan Johor Darul Ta'zim melawan pasukan Terengganu FC. Pemilik kelab JDT, Tunku Mahkota Johor juga memberi bayangan bahawa skuad Harimau Selatan akan turun dengan formasi menyerang untuk mencari kemenangan. Dan kali ini, Harimau Selatan akan melakukan segala yang termampu untuk menewaskan pasukan Terengganu. Apa ramalan keputusan perlawanan ini? Sila jawab di ruangan komen.